Selamat datang ke Saif Studio. Jangan lupa untuk subscribe, tekan butang lonceng, like, komen dan juga share. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini saya akan tunjukkan cara macam mana untuk register aplikasi MySejahtera. Okey, kita klik open. Okey, yang ni kita benarkan notifikasi . Okey, lepas tu kita klik get started. Klik register here. Lepas tu masukkan nombor telefon korang dekat sini. Klik I'm not a robot. Korang pilih gambar seperti yang diarahkan dan klik verify. Lepas tu korang klik register dan tunggu OTP . Masukkan OTP yang korang dapat tu ke sini dan korang klik submit. Okey, dekat sini masukkan full name korang, email korang, nombor IC korang, umur, jantina, bangsa korang dan juga alamat korang. Okey, lepas tu korang klik next. Dekat sini korang perlu set password korang lah. So password dengan confirm password ni mestilah sama dan password korang mestilah di antara 6 hingga 25 karakter . Okey, lepas masukkan password korang klik confirm. Okey, so sekarang dah sukses. So jadi korang boleh terus sign in . Okey, untuk masukkan nombor telefon dekat sini korang jangan letak kosong dekat depan . Kalau nombor korang 013, korang letak 13 sahaja. Lepas korang sign in, korang tengok dekat sini ada user guide. Kalau korang rajin, korang boleh baca. Tapi kalau korang tak nak baca, korang klik done dan tengok je lah video ni sampai habis . Okey, benda pertama yang korang kena buat adalah korang perlu klik things to do . Dekat sini ada dua benda yang korang perlu buat lah. Akan ada nama korang dekat situ. So korang klik dan kat sini korang perlu benarkan location untuk phone korang . Okey, dekat sini korang perlu jawab soalan yang dikemukakan lah. Lepas tu korang klik submit. Klik okey. Okey, lepas tu korang klik lagi satu . Dekat sini ada questionnaire lah, soalan berkenaan dengan kesihatan korang. Korang perlu jawab dengan jujur . Okey, dah lengkap semua, korang klik submit. So korang pastikan jawapan korang betul, klik okey. Dan kemudian korang klik okey sekali lagi . Okey, so sekarang dah selesai. Korang perlu klik dekat nama korang . Short form nama korang ni. Korang tengok kat sini ada beberapa benda boleh buat lah. Yang pertama adalah untuk update korang punya status. So kalau korang ada simptom ataupun korang ada kontak rapat dengan pesakit COVID, korang boleh update korang punya status . Dekat sini. Okey, next thing yang korang boleh buat adalah hotspot tracker. Okey, dekat sini korang boleh tahu dalam 1 km daripada kedudukan korang sekarang, adakah kes COVID yang terbaru. Okey, kalau korang tengok dekat sini, tak ada lah. Okey, lepas tu korang boleh klik dekat manage dependent ni. Okey, ini adalah untuk korang tambah keluarga korang yang tak ada akses ke telefon bimbit . Contohnya anak korang ataupun ayah ibu korang yang dah berumur. Jadi untuk add dependent, korang kena isi semua ni. Full name, relation, passport atau IC number, umur dia, jantina. Alamat akan sama dengan korang lah. Okey, itu saja. Lepas korang isi semua, korang boleh klik save. Okey, kalau korang ada beberapa orang anak ataupun beberapa orang lebih daripada seorang, korang boleh tambah lah. Okey, dekat sini juga korang boleh locate health screening facility. Okey, macam sekarang ni saya dekat Johor. Jadi dekat Johor ni ada dua tempat lah, Hospital Permai dan juga Hospital Sultanah Aminah lah. Okey, korang boleh tengok dekat sini lagi. Okey, additional resource ni korang boleh tengok ada hotline number untuk COVID-19. Okey, yang ini adalah semua SOP . Semua SOP yang telah diumumkan oleh kerajaan ada dekat sini, korang boleh tengok. Okey, itu sajalah . Okey, dekat sini yang ini statistik yang diumumkan oleh Ketua Pengarah Kesihatan lah. Paling berguna sekali untuk apps ni adalah
check in. Kalau korang pergi ke mana-mana facility, korang pergi ke kedai ataupun pergi ke tempat awam, korang boleh terus check in sahaja. Jadi korang tak perlu untuk tulis nama korang dekat dalam buku lah eh. Tapi yang paling penting adalah korang kena pastikan dia menggunakan QR code MySejahtera eh. Tak boleh QR code yang lain lah. Okay, dah selesai eh. Okay, oops, nanti dulu. Okay, korang tengok dekat sini ada things to do lagi eh. Okay, korang kena buat lah kalau ada notification, ada tanda merah ni dekat things to do ni, korang kena buat eh. Tadi korang tambah anak korang di dalam dependent korang. Jadi korang kena jawab survey untuk tahap kesihatan anak korang lah. Okay, lepas jawab macam biasa korang klik submit dan korang klik okay lah. Okay, so itu sahaja. Okay, berkenaan dengan e-wallet RM50 tu, korang kena tunggulah sebab difahamkan akan dikreditkan ke dalam akaun e-wallet korang lah. So, korang make sure korang ada e-sejahtera ni dan juga korang ada e-wallet lah. Senang kan? Okay, terima kasih kerana menonton. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa tekan subscribe, tekan butang lonceng, like, comment, share. Terima kasih. Assalamualaikum.